phụ mà tôi không. Nghệ. Cái nồi nghệ. Bây Giờ ta đây. Hajar terus. Hajar terus. Ya, ya. Oke, mantap. Oh, terus, terus hajar terus. Hajar terus. Ayo terus. Lepas. Lepas melopo ini. Lepas. Pas, lepas. Lepas nge. Tak makan no banjing ko sabal banjing ko. Santai banjing ko. Lepas lepas lepas. Tiga puluh juga sudah mau kau beti. Tepuk mata kau. Kerana mana nak tepuk ni? Kenapa ya? Awan mah. Pantang capak ke apa gaji itu lah.